Akidah yang sebenar yang dibawa oleh Nabi, Nabi bawa akidah bukan duk bahas Tuhan tu makhluk tak makhluk. Sebab bagi orang yang mengkaji sifat 20, yang mengkaji ilmu kalam, semua perbahasan dia berhenti pada satu benda ya, membezakan Tuhan dengan makhluk. Sebab tu orang yang mengaji sifat 20, dia mengaji pasal sifat 20 apa semua ni, paling ending dia, produk dia, end of product, dia punya hasil dia, ending dia, dia tidak menyamakan Allah dengan makhluk. Ending dia, Allah tak ada tangan, Allah tak ada wajah, Allah tidak ada jisim, tidak bertempat, tidak di langit, Allah tidak bersifat dengan sifat makhluk, Allah tidak boleh dilihat, Allah tidak boleh tidaklah disebut turun ke bumi, tak ada sifat nuzul, Allah tak turun, Allah tidak ketawa, Allah tidak berlari, atau dalam hadis sebutkan Allah ketawa dan sebagainya. Itu semua ditakwilkan. Matlamat dia membezakan Allah dengan makhluk. Itu matlamat perjuangan akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Itu ending dia. Adakah itu akidah yang Nabi bawa? Selama berdakwah Nabi 20 tahun di Mekah dan di Madinah, supaya Abu Jahal jangan mengatakan Allah bertempat, supaya Abu Lahab jangan mengatakan Allah di mana-mana atau Allah di langit, supaya Abu Sufyan tidak menyamakan Allah dengan makhluk. Adakah itu perjuangan Nabi? Jawapannya tidak. Perjuangan Nabi selama 20 tahun adalah untuk mentauhidkan Allah di dalam ibadah yang dikenali sebagai tauhid ibadah, menjadikan manusia tidak menyembah, tidak meminta, tidak takut, tidak cinta, tidak taat, tidak patuh, tidak berhukum, melainkan kepada Allah. Itulah tauhid uluhiyah, tauhid ibadah. Orang-orang Quraisy, mereka menyembah berhala, ada banyak Tuhan. Maka dakwah Nabi menghapuskan Tuhan-Tuhan sembahan. Mereka ada berhala yang mereka berdoa, seperti Hubal. Mereka berdoa kepada Hubal ketika perang untuk minta kemenangan. Dihapuskan berhala-berhala ini supaya umat manusia tidak meminta kepada selain Allah, tidak berdoa kepada selain Allah, tidak sujud dan tunduk kepada selain Allah, tidak takut dan sembah kepada selain Allah. Itulah tauhid akidah yang dibawa oleh Nabi. Tapi akidah ni tak ada dalam Asy'ariyah, tak ada dalam Maturidiyah. Sebab tu orang mengaji pondok, orang duk pergi mengaji sifat 20 ni, balik mengaji sifat 20 boleh pergi jumpa bomoh. Nampak tak? Mengaji sifat 20 ni, mengaji sifat 20, sifat ma'ani, sifat salbi, duk mengaji pasal zat Allah, sifat mustahil bagi Allah, sifat harus bagi Allah. Habis mengaji, keluar masjid, cucur rokok, sak rokok. Lepas sak rokok, saya lagi anak nak periksa, pergi jumpa bomoh, minta ayat penerang hati. Anak tok bomoh tu pun gagal periksa. Pasal apa orang mengaji sifat 20, mengaji sifat usuluddin tinggi-tinggi ni jumpa bomoh? Pasal apa orang yang duk mengaji sifat ilmu kalam, mantik, apa kejadah ni, duk mengaji, depa kata usuluddin lah, duk mengaji benda ni, boleh pergi berdoa kat kubur, boleh bertawassul dengan orang mati, sebab ending produk dia punya ending dia, matlamat dia punya proses dia berakhir pada
hanya satu, tidak menyamakan Allah dengan makhluk. Maka sebab itu musuh orang pondok, musuh orang yang mengaji sifat 20 ni Wahabi. Pasal geng-geng Wahabi ni duk kata Allah ada tangan, duk kata Allah di langit, duk kata Allah ada wajah, duk kata Allah gelak ketawa, duk kata Allah turun ke langit dunia, Allah bertempat. Maka lawan kepada orang mengaji pondok, lawan kepada orang mengaji sifat 20, Wahabi. Dia lagi benci Wahabi dari Syiah. Pasal apa? Pasal Wahabi ni bagi orang yang mengaji sifat 20, mengaji sistem Asy'ariyah Maturidiyah ni, menyamakan Allah dengan makhluk. Nampak tak? Itu produk dia. Maknanya sistem pengajian tu menghasilkan orang yang tak samakan Tuhan dengan makhluk. Yang tu je. Hang nak jumpa bomoh, bomoh lah. Hang nak minta doa dekat orang mati, minta lah, tawassul lah sampai ke esok. Hang nak buat bid'ah, buat lah. Kan? Hang nak sembelih kambing dekat pokok, bernazar, mai bulan Safar, campak shilling dalam telaga, niat safar, ataupun mandi sunat safar, buatlah bid'ah apa semua pun tak apa. Kan dulu kan duk buat mandi safar apa semua, tak apa. Yang penting jangan samakan Tuhan dengan makhluk. Itu dia punya ending produk dia. Faham tak? Tapi ahli sunnah wal jamaah versi imam-imam salaf ni tak. Produk dia tauhid. Dalam ibadah menjadikan ending produk dia yang mengaji sunnah, yang mengaji salafi, sistem Imam Ahmad punya akidah, Imam Syafi'i punya akidah, imam-imam ni, ending produk dia bila pergi mengaji kitab-kitab akidah, dia benci syirik. Dia jadi sensitif dengan syirik. Bomo-bomo tak mau syirik. Sebab tu orang yang mengaji tauhid, mengaji akidah versi Nabi bawa, akidah versi sahabat bawa, dia anti kepada bid'ah, dia anti kepada syirik, dia anti kepada tawassul. Dan musuh dia, lawan dia selalu geng-geng Syiah pondok, geng-geng khurafat yang duk bawa mai benda yang pelik-pelik ni. Bawa mai kepercayaan cincin daripada kayu kokka, kan? Ada khasiat apa semua. Geng-geng yang mengaji akidah ni tak boleh terima lah. Ini kira nak bawa syirik. Duk mai pakai kopiah ada capal Nabi. Duk percaya pakai kopiah ada capal Nabi ni ada keberkatan. Duk percaya kata kalau simpan Sahih Bukhari dalam rumah, rumah tak kena curi. Geng-geng yang mengaji tauhid ni jadi marah. Sebab dia dididik dengan ending produk dia menjadikan ibadah manusia hanya kepada Allah, menafikan sekutu-sekutu syirik kepada selain Allah. Jelas tak? Sebab tu kita tengok orang yang mengaji tauhid cara sunnah, cara ahli sunnah, dia benci syirik, dia benci bid'ah. Dia jadi benci syirik, dia benci bid'ah. Orang yang mengaji dalam bab akidah, dia akan taslim, menyerah diri kepada apa yang dalam Quran, apa yang dalam hadis. Dia tak soal banyak. Pasal apa ni? Allah ada tangan. Yadullah fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Kedua-dua tangan Allah, tangan kanan. Macam mana nak jawab? Wallahu alam. Kita beriman dengan apa yang Nabi sebut, Allah sebut. Dah tutup. Bertanya banyak bid'ah. Itu ahli sunnah. Tapi kalau pergi mengaji cara versi Asy'ariyah dan Maturidiyah, ending dia jangan samakan Tuhan dengan makhluk. Nak jumpa bomoh, jom aku bawa pergi jumpa bomoh. Nak jampi, jom jampi sampai ke esok. Nak percaya hantu, hantu raya, hantu pocong, hantu toyol, hantu buluh, hantu susu, lagi apa lagi hantu apa lagi? Hantu langsuir, hantu pontianak. Tak apa, percayalah. Jangan samakan
Tuhan dengan makhluk. Allah tak ada tangan, Allah tak ada muka, Allah tak bertempat, Allah tidak memerlukan, Allah wujud tanpa tempat. Yang tu. Nampak tak? So inilah apa yang berlaku secara realiti dalam masyarakat. Ini tuan-tuan kena faham ni. Ending produk nak pergi ke mana kita? Tuan-tuan. Baik.